Hai semua, hari ni kita dalam segmen unboxing. Kita dapat produk daripada Asus Malaysia. So, jom kita tengok apa produk dia. Okey, kat tangan kami adalah ada Asus VivoBook Ultra. So, produk ni tak keluar lagi kat Malaysia. So, terima kasih kepada Asus Malaysia kerana bagi kami peluang unboxing ni, benda ni lebih awal. So, harap-harap simpan terus tu, okey tak? By the time korang tengok video ni, rasanya dah launching lah produk ni. Okey. Okay, kita tengok dulu apa dalam kotak dia. Macam biasa, manual. Ada HDD kit. Kita pakai HDD ke? Okey. Ini untuk korang, aku rasa dia sediakan slot untuk HDD lah. So maybe Asus nak bagi korang option nak tambah HDD. Okay, good thing. Okay, power adapter 37 Wh. Kecil je. Laptop ni bukan jenis high performance punya laptop, untuk marhain. So Asus dia ada beberapa kelas untuk laptop, antaranya ROG, Tough Gaming. So yang ni VivoBook lah. Kalau mana gamers nak main game tapi bajet rendah, korang ada Tough Gaming. Kalau bajet keras sikit, boleh pergi untuk ROG, Republic of Gamers. So VivoBook ni dipasarkan untuk rakyat biasa, untuk student nak pergi U kan, nak buat assignment. So color yang kami ada kat sini adalah silver. Dia ada beberapa warna pilihan, antaranya putih, oren, biru dan juga silver. Sebelum ni aku pernah pakai try VivoBook S. So apa yang aku pasal, design dia lebih kurang. Tapi VivoBook S dia panggil hinge dia. Dia ada panggil nama dia Ergolift. Ergolift ni hinge dia lah. So apa aku nampak ni benda yang sama, cuma VivoBook Ultra ni tak nampak sangat dia punya angle naik dia tu. Kena pakai dua tangan lah. Satu tangan dia akan, bahagian bawah dia akan terangkat. So ini layout dia. Okay, nampak gemas. So apa yang aku nampak kat sini, fingerprint reader. Untuk korang sign in senang. On, just tap je. Asus pernah keluarkan laptop sebelum ni yang ada numpad dia kat touchpad dia. Yang dia, kalau kita aktifkan, dia akan keluar kat sini. So aku rasa tak kot sebab dia dah, layout dia dah full keyboard. So binaan dia nampak macam premium, tapi aku rasa kat tangan aku ni plastik. So plastik dia tak adalah plastik murah, okey jugalah. Keras. Tu check flex dulu. Flex. Okey, tak banyak flex sangat. Okey, good keyboard. So build quality dia kat sini not bad lah untuk price range dia. Asus VivoBook ni menggunakan Intel Core i5 8265U. So U series ni memang cheap untuk jimat tenaga lah, power efficient. Dia mempunyai RAM sebanyak 16GB DDR4. ROM dia menggunakan 512GB PCIe SSD, tapi dia dual design. Maksudnya macam tadi dia dah bagi dah HDD kit, so korang boleh tambah je HDD optical drive dekat dalam dia. Grafik dia pula, dia pakai Nvidia GeForce MX 250. Kalau sebelum ni 150 pun not bad. Kalau korang nak main game ringan lah, macam e-sport punya game, tak ada hal. So 250 ni sasah. Dia upgrade sikit lah daripada yang 150. So ini adalah bahagian bawah laptop ni. Aku rasa ni adalah speaker grill dia. So kalau ni betul speaker grill dia, tak praktikal lah bagi aku. Sebab kita nak letak laptop macam ni kan, ni cara lama. Tapi aku faham lah kot. Maybe kadang-kadang diorang speaker tak kuat, so diorang nak ada efek bouncing hard surface tu dengan sound. Kalau speaker tak bagus, silap-silap memang akan pecah lah. Kalau korang nak upgrade pun aku rasa senang ke. Dia ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 skru untuk buka bahagian bawah ni, panel bawah. So jomlah kita tengok sikit apa ada kat dalam dia. Okay, tak perlu. Okay, ni bahagian belakang dia. Kita dah buka panel dia. Inilah dia, dual design memory. So ada beberapa. Ni wifi card, ni kipas, ini heat pipe dia ke CPU dengan GPU. GPU, CPU. Ni speaker dia tadi, bahagian bawah. Sonic Masters.
punya speaker. SSD ni bahagian HDD kalau korang nak tambah. Dia ada bagi slot RAM juga kalau korang nak tambah. So ni bateri. Tu je lah yang kita boleh nampak. So pada bahagian kiri peranti kita ada dua port, USB 3.1 Gen 1. Okey, pada bahagian kanan dia pula ada power input, USB 3.1 Gen 1, HDMI port 1.4, USB Type C 3.1 Gen 1, satu audio combo jack. Ada micro SD card reader. So skrin paparan berukuran 14.6 inci ini menggunakan resolusi Full HD dan kemasan dia, apa aku nampak perasan ialah matte. So tak terlampau bersinar sangat kalau kena cahaya. So Asus dia sangat mementingkan bezel untuk laptop dia orang. So nipis lah. Sekarang kan semua nak bezel nipis, so korang boleh tengok layan skrin dia lebih puas. VivoBook ni juga didatangkan dengan webcam untuk korang yang nak masih guna Skype ke. So adalah option dia. Okey, sampai sini saja segmen unboxing kita orang. Untuk full review nantikan segmen kita orang seterusnya. Bye.